my channel. And also press this bell icon. You turn around, I feel the breeze over me. Alright guys, Jalan Pan Borneo. Ada pihak yang cakap jalan ini adalah satu pembaziran sebab tidak tol. Jadi kalau tidak tol, tidak ada pendapatan untuk negara. Ada setengah pihak yang cakap jalan ini memang satu keperluan untuk Sabah. Sebab dengan jalan ini kita mampu menaikkan taraf ekonomi kita dari segi pengangkutan, dari segi pembangunan untuk jalan yang dilalui oleh Pan Borneo ini, dan juga mampu menaikkan lagi taraf-taraf ekonomi bagi tumbuhan pekerjaan yang lain. Jadi membazir ataupun adalah keperluan. Nah, itu Anda yang setuju. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Alright guys, bertemu lagi dengan rancangan Abang Rush nih. Jadi sekarang nih saya berada di Jalan Membakut menghala ke Jalan Beaufort, yaitu antara jalan utama selain daripada jalan melalui Bukit Layang-Layang, Tenom, Sepitang. Tapi yang ini adalah jalan utama menuju ke Beaufort dari Kota Kinabalu. Kita boleh lihatlah di sebelah kanan dan kiri kita di sekarang jalan-jalan yang ditambak. Ya, ini semua nih sebenarnya adalah jalan untuk membina Jalan Pan Borneo ya. Cuma mungkin ada terbengkalai sedikit. Kalau mengikut rancangan pun dia mungkin siap lebih awal, tetapi ada penundaan sedikit disebabkan oleh pertukaran kerajaan yang lepas. Tapi disebabkan itu juga ada juga tertangguh disebabkan oleh COVID. Jadi di sini kita boleh lihat sendiri macam mana keadaan jalan asal. Ini adalah jalan asal ya, sebelum pemindahan Pan Borneo. Mungkin akan jadi kenangan dengan kita nanti. Jadi kita boleh saksikan di sini macam mana keadaan jalan dengan jalan-jalan yang sempit. Jadi kita boleh nilai sendiri sama ada Jalan Pan Borneo ini adalah satu keperluan ataupun adalah pembaziran. Alright guys, disebabkan penggambaran ini dilakukan semasa musim pilihan raya, jadi tidak heranlah kalau kita nampak di kiri kanan kita nih berlambak bendera-bendera campaign kan. Tapi ini bukan pasal politik lah, ini cuma kebetulannya kita terakam masa ini kan, balik kampung mengundi. Jadi kalau kita lihat keluasan jalan yang ditambak di sebelah kiri dan kanan kita dapat bayangkan berapa luas jalan ini selepas ini. Mungkin 2 lorong, mungkin 4 lorong. Mungkin juga jarak daripada KK ke Beaufort. Kalau kereta KK ke Beaufort mungkin mengambil masa dalam 2 jam, lebih kurang 2 jam. Oh, kalau dari KK ke Kota Kinabalu ke Beaufort dalam lebih kurang 1,5 jam. Tapi mungkin kita boleh jimatkan lagi masa itu menjadi 1 jam. Dalam 1/2 jam mungkin laju lah, tapi mungkin itu tidak tahu lah. Tapi memang ada penjimatan masa lah. Lagi satu dalam bentuk keadaan jalan yang sekarang ni banyak lubang-lubang, ada jalan tidak rata. Mungkin meningkatkan cost maintenance bagi kita pengguna jalan raya ni. Cost maintenance ni maksudnya cost bagi kenderaan kita, mungkin kerosakan spring kah, adalah relemen kah, pacar tayar, bengkok rim,
Ya, kemungkinan juga bagi kereta-kereta kecil, namun sudah pasti bagi kendaraan-kendaraan besar seperti pengangkutan seperti lori akan mengakibatkan lebih masa sebab tidak boleh berapa laju sebab dia lubang kan. Jadi mungkin jarak yang diambil dengan masa lebih banyak daripada kereta-kereta kecil atau motor-motor, di mana jalan yang berlubang ini juga boleh menyebabkan barang-barang yang dibawa itu mungkin pecah. Ada yang pecah, ada yang rosak kan, kemudian barang-barang pos ke, barang-barang runcit ke yang dibawa. Jadi memang satu keperluan lah untuk Sabah jalan-jalan sebegini. Mungkin bagi mereka yang jarang menggunakan jalan, ini satu benda-benda yang remeh-temeh lah. Tapi bagi orang yang sentiasa menggunakan jalan nih, yang berulang alik dari Beaufort ke Kota Kinabalu bekerja, atau yang mengantar barang, mengantar bungkusan seperti pos laju semua, ini memang satu keperluan. Jadi bila dia satu keperluan, kita berharaplah supaya dia cepat siap. Jadi semakin cepat siap, semakin selesa lah pengguna-pengguna jalan raya menggunakan jalan ini. Dan kita boleh lihatlah juga di sini pemandangannya memang cantik lah, memang cantik. Cuma orang kata kadang-kadang terganggu sedikit lah sebab silap-silap teknik, air masuk lubang. Tapi memang itulah, selagi jalan belum siap. Sedikit info lah tentang jalan Pan Borneo ni. Sekarang ni yang jalan dalam rakamannya adalah antara jalan daripada Pekan Membakut ke Simpang Limbawang lah. Simpang Limbawang tu adalah simpang Kuala Penyu ke Kuala Penyu. Kalau jalan terus ke Beaufort jadi ke Kuala Penyu lah. Jadi sedikit info tentang jalan Pan Borneo ni. Jalan Pan Borneo sebenarnya projek ini bermula daripada Sindumin dan berakhir ke Tawau. Dia adalah jalan yang akan menjadi penghubung strategik yang selamat serta memberi keselamatan perjalanan kepada pengguna lebuh raya kelak. Projek ini juga tidak semestinya daripada jalan-jalan yang baru dibuka, tetapi ada juga jalan yang sedia ada yang dinaik taraf untuk menjadi jalan 2 lorong daripada 1 lorong yang menghubungkan antara bandar-bandar. Dan yang paling penting sekali, jalan-jalan ini sebenarnya tidak dikenakan tol seperti Lebuh Raya Plus. Dan kalau diikutkan daripada jalan ini daripada Tawau sampai ke Sepitang pun luasnya lebih kurang dalam 700 km lebih, yaitu lebih kurang dengan pendek sedikit saja daripada Lebuh Raya Plus di Semenanjung. Cuma mungkin kosnya lebih sebab pembukaan hutan-hutan, pengambilan tanah-tanah daripada mereka-mereka yang penduduk asal kan, tepi-tepi jalan semua tu ya, memang ada kos. Jadi dalam rancangan kalau kita tengok Pan Borneo ni, dia akan menghubungkan jalan Sindumin terus ke Kota Kinabalu, iaitu dari jalan Kota Kinabalu ke Tuaran, jalan Tuaran menuju ke Kudat, jalan Ranau ke Telupit, jalan Telupit menuju Ladatu, dan jalan Ladatu terus ke Tawau. Jadi memang jauh ya perjalanan ni. Lagi satu, tidak mudah untuk buat jalan raya kalau di Sabah ni, disebabkan daripada hutan-hutan payah semua, bukit-bukit bukau. Dan jangan lupa juga Gunung Kinabalu adalah gunung yang tertinggi di Malaysia. Jadi perjalanan melalui gunung tu pun kita boleh agak, sudah memang jalan dia bukit bukau tinggi, berjalan krokel semua kan.
memang tinggi, jadi ada sedikit kesulitan lah dalam situ. Jadi mungkin ya sekarang ini kalau kita lihat jalan-jalan yang tertumpu kepada bandar diutamakan dulu, tapi ada pembangunan juga daripada jalan-jalan yang lain di kawasan ini. Sedikit demi sedikit lah orang cakap, walaupun sekarang ni macam ada lambat sedikit berbanding sebelum PKP dulu, tapi adalah peningkatan. Okey, antara jalan-jalan yang sudah siap di laluan jajaran Pan Borneo ini adalah seperti jalan di Lokawi ke Putatan, daripada Simpang Lokawi ke Donggongon, dan juga separuh jalan dari Papar Lama, yaitu daripada Simpang Kinarut ke kawasan, yaitu kawasan Kawang di situ. Itu pun baru separuh dalam pembinaan, tapi ada separuh lah siap. Dan selain daripada itu banyak juga jalan-jalan yang dimulakan pembinaan, seperti daripada jalan UMS ke Spanggar, jalan daripada UMS ke Tobobon, ke Telipok, menuju ke Tuaran. Semua itu dalam pembinaan sekarang ini. Jadi berbandingkan dengan jalan dulu mungkin lebih lah, sekarang ni lebih selesa sedikit lah menggunakan jalan raya ni. Jadi guys, kalau kita nilaikan kemajuan sebuah negeri itu berdasarkan dengan pendapatan isi poket kita, mungkin kita tidak akan nampak pembangunan lah di Sabah ni. Kita cakap 20-30 tahun pun tidak ada pembangunan, begitu-begitu juga. Mungkin kita bercakap berdasarkan atas usaha atau isi poket kita, tapi jika kita lihat daripada pembangunan lain yang diperlukan untuk masyarakat memajukan ekonomi, seperti jalan raya, bangunan-bangunan, peluang-peluang kerja yang sebelum ni kan, kita akan nampak kemajuan dia. Kemajuannya memang betul-betul kita lah, seperti jalan utama kalau dulu tahun hujung 90, jalan Soparai semua masih hutan lagi, tapi sekarang ni jalan jadi jalan luas, sudah jalan UMS orang cakap sekarang ni. Dulu dipanggil jalan UMS tu jalan Soparai, hutan-hutan pada tahun 90. Saya tahu sebab tempat tu tempat saya cari-cari ikan, cari-cari benda-benda macam bikin lastik. Jadi saya tahu tempat-tempat tu. Jadi kalau kita nilaikan melalui berdasarkan atas poket kita, memang kita tidak akan nampak kemajuan. Tapi kita berdasarkan kepada kemajuan ini, kita nampak jalan raya semua, peluang-peluang pekerjaan, kita akan nampak di mana kemajuan itu. Jadi kita nilai dari situ. Jangan kita nilai daripada pendapatan yang kita dapat atau jiran kita atau siapa-siapa pun. Kita tinggal daripada keadaan jalan semua kan, pembangunan tu, jalan raya berapa banyak siap sudah, pembangunan sana sini, bangunan sana sini, peluang kerja sana sini. Itulah pembangunan. Kereta sana sini dulu tidak pernah jam, sekarang pun orang cakap pandai sudah jam. Itu pembangunan yang kita tidak sedar tu. Jika kita berdasarkan atas kepentingan kita, memang tidak ada. Alright guys, ini hanyalah pendapat 10 sen dari saya lah, sebab saya sendiri pernah bekerja tahun 96. Saya sudah bekerja dengan gaji RM6 satu hari. Saya pernah rasa gaji RM8 satu hari. Saya pernah rasa tahun 2002 saya bekerja pun gaji masih lagi RM12 12 sen satu hari. Kalau confirm orang cakap dapat 400 pun saya rasa. Jadi saya nampak sudah beza dia pembangunan dulu dengan sekarang ni, tapi tidak tahulah bagi orang lain. Itu adalah pendapat saya. Cuma saya memang betul-betul rasa cakap senang hati, sebab pengangkutan ataupun orang cakap jalan raya ni adalah salah satu daripada
faktor untuk memajukan sebuah negara. Maju pengangkutan, maju jalan raya, majulah ekonomi juga. Jadi Raja Cup sekarang pun kita makin senang tengok satu rumah pun ada 1-2 biji kereta. Kalau dulu dibandingkan dengan dulu naik bas saja, mau keluar motor pun tidak cukup peruntukan. Jadi banyaknya harus kita syukurlah sekarang nih, sebab terlalu banyak pembangunan. Sama ada kita berusaha rajin atau tidak, jimat atau tidak, di bawah pendapatan atau tidak. Kalau kita berbelanja ikut kemampuan kita, memang tidak ada apa-apa yang kita boleh dapat. Tapi berbelanja di bawah kemampuan kita, memang ada yang kita boleh simpan. Jadi jangan simpan dalam hati. Ini serat pendapat berbahaya. Apa-apapun, semoga masing-masing sama-sama kita maju, sama-sama kita berjaya. Jadi sampai sini saja video kali ini. Kita akan sambung dengan video yang lain. Oke.